Okey, cuba kita bayangkan sekejap. Ada lima kesultanan Melayu yang hebat dan berdaulat tapi kesemuanya jatuh bawah pengaruh British. Tapi, ha, ini yang menarik. Ia bukan berlaku melalui satu perang besar atau penaklukan secara terang-terangan. Sebaliknya, ini adalah sebuah kisah tentang strategi yang fuh, sangat licik dan rundingan yang dibuat khas untuk setiap negeri. Dan hasilnya, wujud satu sistem pemerintahan yang memang sangat unik. Jadi, persoalannya sekarang macam mana British boleh kuasai lima kerajaan ni tanpa melepaskan satu das timbakan pun? Hebat kan? Jawapannya, hmm, bukan terletak pada pedang atau senapang, tapi pada strategi dan pengaruh yang sangat halus. Okey, jom kita bedah siasat macam mana semua ini boleh berlaku. Baiklah, ini peta perjalanan kita untuk kali ini. Mula-mula, kita akan kenal dulu dengan kelima-lima kesultanan ini. Lepas tu kita akan tengok game British di utara diikuti dengan kes istimewa Johor. Kemudian, barulah kita akan faham apa itu sistem tidak bersekutu dan akhir sekali, kita lihat apa legasi otonomi yang ditinggalkannya. Okey, kita mulakan dengan bahagian pertama, lima kesultanan berdaulat penting untuk kita faham. Sebelum British datang, ini bukan tanah kosong tau. Kita sedang bercakap tentang lima buah kesultanan yang memang dah established, merdeka, berkuasa dan masing-masing ada sistem pentadbiran yang dah cukup mantap. Cuba kita tengok betapa majunya negeri-negeri ini. Masing-masing ada pemerintah sendiri, ada undang-undang bertulis. Masam Kedah dengan kanun undang-undangnya sejak tahun 1650 lagi. Dan yang paling wow, Johor dah ada perlembagaan bertulis sendiri pada tahun 1895. Jadi jelaslah kan, ini bukan negeri-negeri yang orang kata mundur, tapi entiti politik yang lengkap dan berfungsi dengan baik. Okey, jadi macam mana British mula mainkan peranannya? Strategi British ni ada dua cabang utama, kita tengok cabang yang pertama dulu. Gerakan mereka di utara. Ini semua tentang macam mana British berjaya ambil alih kawalan empat negeri utara yang pada masa itu berada di bawah pengaruh Siam. Jadi kenapa British aim sangat negeri-negeri utara ni? Ha, jangan salah sangka. Ini bukan tindakan rambang tau. Ini semua sebahagian daripada satu plan strategik yang besar. Mereka nak kawal laluan perdagangan penting, nak blok kuasa Eropah lain macam Jerman dan Rusia daripada masuk campur dan sudah tentulah nak kaut hasil ekonomi. Pendek kata, ini macam satu permainan catur di peringkat global dan setiap langkah dah dikira dengan teliti. Dan proses pengambilan alihan ini, ia berlaku perlahan-lahan, bukan jenis serang dan tawan, tak, tapi melalui siri perjanjian diplomatik yang ya sangat licik dengan Siam. Semuanya sampai ke kemuncaknya pada tahun 1909 dengan Perjanjian Bangkok. Melalui perjanjian ini, Siam dapat beberapa habuan dan sebagai balasan, mereka seolah-olah menyerahkan keempat-empat negeri ini kepada British. Macam tu je. Jadi, apa senjata utama British lepas dapat negeri-negeri ni? Ah, inilah dia. Jawatan penasihat British. Dengar macam baik je kan? Penasihat. Kononnya nak bagi nasihat je, tapi realitinya nasihat tu wajib dipatuhi. Jadi, walaupun namanya penasihat, merekalah yang sebenarnya pegang kuasa dalam pentadbiran negeri. Cerdik kan? Okey, kita dah tengok strategi untuk Utara. Sekarang kita beralih ke cabang kedua, strategi British iaitu kes Johor. British tak boleh guna taktik yang sama di Johor. Kenapa? Sebab Johor ini ia berada dalam liga yang berbeza sama sekali. Sebut pasal Johor, kita kena sebut tentang seorang tokoh hebat, Sultan Abu Bakar, bapa Johor moden. Baginda ini memang seorang yang berwawasan. Baginda transform Johor jadi negeri moden, sistem pentadbiran canggih dan yang paling penting, ada hubungan terus dengan Eropah. Dengan cerita Ratu Victoria sendiri itu kawan peribadi baginda. Jadi semua ini bagi Johor satu kuasa tawar menawar yang sangat kuat untuk berdepan dengan British. Cuba kita bandingkan Memang beza gila. Di Utara, British letak penasihat yang ada kuasa sebenar. Tapi di Johor, mula-mula British cuma dapat letak seorang ejen. Ejen ini tarafnya macam konsul saja. Kuasanya pun terhad sangat. Dari sini kita dah nampak betapa mantapnya Johor berjaya pertahankan kedaulatan mereka pada peringkat awal. Tapi British ini kan terkenal dengan kesabarannya. Mereka main long game. Lepas kemangkatan Sultan Abu Bakar yang sangat disegani itu, British mula tingkatkan tekanan sikit demi sikit ke atas penggantinya, Sultan Ibrahim. Akhirnya pada tahun 1914, Sultan Ibrahim pun terpaksa akur dan menerima seorang penasihat Am British. Pada masa itulah barulah taraf Johor jadi lebih kurang sama dengan negeri-negeri Utara tadi. Okey, kita dah ada negeri-negeri Utara di bawah British dan Johor pun dah masuk sekali. Jadi, apa hasil daripada gabungan dua strategi yang berbeza ini? Ha, lahirlah satu realiti pentadbiran yang baharu yang kita panggil sistem tidak bersekutu. Maka, tertubuhlah apa yang dikenali sebagai Negeri-negeri Melayu Tidak Bersekutu atau NNTB. Kelima-lima negeri inilah anggotanya dan kata kunci paling penting di sini ialah tidak bersekutu. Maksudnya apa? Maksudnya tak macam negeri-negeri lain yang dah ada dalam sistem British, kelima-lima negeri ini tak digabungkan di bawah satu bumbung pentadbiran pusat. Di sinilah kita nampak perbezaan yang paling ketara. Cuba kita bandingkan sistem NMMTB ini dengan satu lagi sistem yang dah wujud iaitu Negeri-negeri Melayu Bersekutu atau NMMB macam Perak dengan Selangor itu. Kalau NMMB itu pentadbirannya berpusat, seragam dan kuasa banyak di tangan British, NMMTB ini pula jauh lebih longgar. Sultan masih ada banyak kuasa dan majlis negeri pun boleh buat keputusan sendiri. Memang sangat berbeza. Baiklah, sekarang kita sampai ke bahagian terakhir, legasi autonomi. Apa kesan jangka panjang sistem yang lebih longgar ini? Ha, inilah yang menarik. Ia sebenarnya membenarkan negeri-negeri ini untuk kekalkan satu tahap kuasa dan identiti sendiri yang terus terang agak luar biasa pada zaman itu. Contoh paling jelas, kita tengok Kedah. Mereka berjaya negosiat dengan British sampai termaktub dalam dasar negeri yang semua jawatan dalam perkhidmatan awam mesti diisi oleh orang Melayu Kedah. Fuh, ini satu kemenangan besar dalam usaha mengekalkan kawalan di tangan orang tempatan. Johor pun sama, walaupun dah ada penasihat British yang menjaga pentadbiran harian negeri tetap berjalan ikut perlembagaan mereka sendiri Undang-Undang Tubuh Kerajaan 1895 dan siapa ketua eksekutif tetap menteri besar. Jadi, struktur pentadbiran moden yang Sultan Abu Bakar dah bina itu terus diguna pakai. Jadi, apa yang kita lihat pada akhirnya? Satu sistem yang kita boleh panggil sistem hybrid. Cukup menarik Sistem pemerintahan tradisional Melayu tak dihapuskan terus, sebaliknya ia wujud bersama-sama dengan struktur birokrasi British. Sultan masih ketua dalam bab agama dan adat, manakala penasihat British pula dia jaga hal-hal pentadbiran dan dasar-dasar penting. Satu gabungan dua dunia. Semua ini membawa kita kepada satu persoalan besar untuk difikirkan. Fakta yang negeri-negeri ini dapat kekalkan begitu banyak kuasa sendiri berbanding tanah jajahan lain itu sangat luar biasa. Jadi, adakah semua ini hanya satu kebetulan sejarah yang terjadi sebab keadaan unik pada masa itu? Ataupun adakah ia sebenarnya satu blueprint atau acuan untuk satu cara penjajahan yang berbeza yang tak semestinya melenyapkan terus kuasa tempatan? Hmm, satu soalan yang menarik untuk kita sama-sama fikirkan.